Tolong kena. Kak Lain. Atala. Suara kono ai, suara kono. Kajaran nak kena dah terima. Buka lain. Hai, kau jangan jadi-jadi mah. Jadi kau jalan lah. Kemana? Tak ada.
Mati ujung tu dek. Panjang
na mag-transfer na dali. Eh, dito din sa school. Oi. Ada orang lepas anjas tu dia ni. Wow,
yang pakai kerimbu aja. Tahu.